Hey guys, welcome back to my channel. Today kita akan buat lagi slime review. Kali ni sis beli slime daripada PANDASLIMEBAKERY. So sis ada beli 4 slime, and PANDASLIMEBAKERY baik sangat bagi sis a few extra free slimes to try. So enjoy. Jangan lupa like video ni dan subscribe to my channel for more slime content in the future. So ni semua slime yang sis beli. Bubble wrap dia pun semua kemas and dapat dalam kotak. Memang tak ada satu slime pun pecah ataupun tumpah. Yang ni boba milk tea slime. Yang ni free slime. Yang ni slime sis beli. Dua ni. Ni clear slime. Yang ni slime free. Yang ni pun free. Yang ni sis beli. Sangat cantik. And yang ni dia punya free stuff yang dapat getah bunga ni, dapat candy, business card dengan notebook. Comel ni, boleh tulis-tulis dalam ni. Thank you so much PANDASLIMEBAKERY. So first ada dapat paddle pop, rainbow paddle pop. Yang ni memang sis paling nak sekali bila sis nampak dia punya shop. Tengoklah colour dia cantik sangat. Nampak sebiji macam aiskrim paddle pop. Rasa macam nak makan. Colour dia memang terang gila and sangat-sangat cantik. Rasa sayang nak mix, tapi bila mix pun best and tak cair langsung. Sis tak perlu guna activator pun nak keraskan sebab sampai dalam perfect condition lah. The slime is super clicky, super pretty and super stretchy as well. Lepas tu boleh buat bubble pop dia kuat. I love this slime so much sebab dia glossy and sangat-sangat comel. Slime ni sis bagi 9/10. Last sekali colour dia jadi macam hijau matte mask. Next dapat brown sugar boba milk tea slime. Slime ni diletak separately so that dia tak mix during shipping. Jadi korang boleh susun sendiri. Yang ni sis dah buka slime ni daripada plastik and susun kat bawah. Lepas tu brown sugar ni pun sis bawa keluar daripada plastik and susun kat atas. Lepas tu sis tinggal sekejap beberapa jam sebab nak bagi dia mix baru cantik sikit. Yang ni dah beberapa jam kemudian, nampak tu dia dah turun cantik macam avalanche slime macam tu. Lepas tu sis pun mix lah. Best. Slime ni thick and also inflate. Glossy gila and colour dia sebiji macam teh ais. So sangat-sangat sedap lah. Rasa macam nak makan. Boba bits yang dapat pun banyak and besar. So memang berbaloi lah. Kalau korang suka boba team apa-apa, bolehlah beli slime ni. Slime ni sis bagi 10/10 sebab I really like the slime a lot. It looks like milk tea. Rasa macam nak minum. Next is BTS butter slime. First of all, kita kena tengok stiker dia tu cantik gila. That's my favourite. Cantik sangat stiker butter slime dia tu. Macam logo butter yang BTS tu. Kalau korang ARMY, korang tahulah. Anyway, slime ni butter slime. And colour kuning dia tu memang terang gila. Dalam kamera pun boleh nampak terang dekat bawah cahaya matahari.
And slime ni super soft and dia ada macam glossy sikit, super stretchy, and bila korang main lama dia jadi fluffy. So slime ni 10/10 sebab sis memang suka simple slime, so satisfying to play with. Next is dragon fruit slime. Yang ni clear slime pertama sis beli. Sis memang suka cuba clear slime daripada kedai-kedai lain sebab saja nak tengok orang lain punya clear slime rasa macam mana. And slime ni best gila. I think this is one of my favourite slime from this purchase sebab tak lah, I really like clear slime. And dalam gambar waktu sis beli ni ingatkan glitter hitam je, rupanya bukan glitter, dia macam small beads. So macam tekstur dia jadi lagi best lah, macam realistic je tu. And super thick and clear as well. And waktu ni dia still overactivated, so sis kena tinggal beberapa hari untuk dia lagi stretchy. Tapi memang best, dia rasa macam putty macam tu. So ni sesuai untuk budak-budak macam slime beginner sebab memang senang nak handle. So slime ni 10/10. Saya suka sangat. Ni antara top 3 slime from this purchase. Sekarang kita tengok free slime yang PANDASLIMEBAKERY bagi dekat sis. Yang ni sponge cake. And mula-mula ingatkan ni macam thick and glossy, tapi dia macam slash slime. Dia ada clear sikit, tapi dia still glossy and sprinkle dia banyak gila. So super satisfying. Nampak sedap. Bau dia pun sedap, macam yummy gitu. Slime ni bunyi poke dia best. Lepas tu dia punya bau pop pun best. And sangat comel. Slime ni sis lagi 9/10. Rasanya kalau letak yang glossy lagi best sebab cantik. Next is bunny's breakfast. Oh my god, slime ni paling favourite, nombor 1 favourite dekat dalam purchase ni. Walaupun ni free slime dia bagi, rasa macam best lagi kalau ada macam big one, maybe like 6 ounce punya size kan, sebab yang ni satisfying gila. Sis main dengan slime ni all the time. Dia thick, lepas tu dia punya small bits tu memang satisfying to play with. Lepas tu ada carrot fimo. Carrot fimo tu comel gila. Lepas tu yang ni kan inflation dia memang besar. So sis just bawa pop banyak kali sampai dia inflated a lot. So sis kena letak dulu yang bekas lain. Tapi selain ni memang best gila. Bunny's breakfast. So kalau korang nak tahu yang ada PANDASLIMEBAKERY, beli yang ni best. And bau dia pun sedap. Selain ni sis bagi 11/10. Hahaha. Lastly, ini DUMBO TAFFY 2 ounce. And it's super thick and super glossy, tapi dia ada macam ada clear sikit kot rasanya sebab dia bukan full thick and glossy slime. Lepas tu dapat comel DUMBO macam ni. And slime ni memang saya suka, sis bagi 10/10 sebab glossy and thick. And dia ada sprinkle mix juga kat bawah, memang best. Dia macam add texture macam tu, so tak bosan sangat. And super clicky and make great bubble pops. So that's all for this video. Hope you enjoyed. Thank you so much to PANDASLIMEBAKERY again for including
for including the free slimes for me. That's all. Bye bye.